ada kesalahan dengan Malik Slim. Tak ada. Okey. Tapi jangan menjerit lah eh. Apa? Kita nak menjerit, kita boleh pasal. Itu tak ada masalah, itu jalan je. Tak ada apa. Pada petang tadi, Ustaz Sofian bersama barisan NGO Team 11 telah membuat tinjauan di Jalan Silang, Kuala Lumpur. Menerusi rakaman video secara langsung di lokasi terjahan itu, Ustaz Sofian cuba membongkarkan apa yang terjadi dan apa tindakan susulan daripada pihak berkuasa selepas serbuan dibuat oleh anggota PGA beberapa hari yang lepas di lokasi itu. Namun begitu, ketika sesi live sedang berlangsung, Ustaz Sofian telah didatangi individu berbaju putih yang tidak dikenali cuba memberi teguran kepada Ustaz Sofian sehingga berlaku sedikit pertengkaran dengan individu terbabit. Berikut adalah video sedutan rakaman secara langsung yang dirakam ketika kejadian. Hujan. Tapi kita pergi balik. Tak ada apa-apa beli. Tak ada apa-apa lah.
Kali kita pun hormat. Apa pun orang Islam, kita orang Islam. Ya, tapi orang tempatan, kita orang tempatan. Eh, saya jalankan tugas saya. Betul. Eh, jaga Datuk punya raya. Datuk punya jaga, Datuk punya company. Ya. Kacau pada Datuk. Tapi, ada pergi balik. Ya, tapi kalau pergi balik, kita orang pun ada pergi. Pergi tak ada masalah. Kalau ada otak tu, kita hormat jugalah. Betul, pergi tak ada masalah. Kalau Datuk tak pergi. Ya, betul. Tapi cara tu kita macam nak bagi aku tak faham macam mana dia macam ni. Ha. Setiap orang dia ada cara sendiri. Yang penting kita tak langgar undang-undang dan mengancam ketenteraman awak. Betul tak? Kalau abang mai sini, mai dekat kita punya aktivis. Bukan, saya tak tahu ni. Cik tunggu apa tadi? Mari sini yang ni, saya ikut sini. Okey. Ha, itu macam saya kata. Saya tunggu dia. Bukan, tadi pergi cara dia. Sama ya. Okey. Kita rakyat Malaysia, kita jangan bagi kredit kepada warga asing. Memang betul, tapi saya jaga buah saya. Jaga balik sim, jaga balik sim di kedai balik sim. Bukan di sini, kita tak masuk pun. Sila. Bagi laluan.